saya Syama Iliana. Sekarang saya berada di IPC Damansara untuk pelancaran single pertama saya, Janji Terindah. Ucapkanlah, lepaskanlah. Syama suka nyanyi, tu mestilah kan. So Syama suka main kucing, Syama suka travel, sport suka juga. Lepas tu, badminton paling suka kot. Badminton, lepas tu, Syama sweet tooth. Suka makan manis. Syama suka lelaki yang lawak, yang boleh buat Syama gelak. Sebenarnya tak susah pun, tapi okeylah. Lepas tu, Syama suka lelaki yang travel juga. Yelah, sebab Syama suka travel, so bolehlah kita borak-borak pasal tempat-tempat yang best semua. Lepas tu, Syama suka lelaki yang humble and baik, of course. Hai semua, saya Syama Iliana. Jangan lupa dengarkan single pertama saya, Janji Terindah, di semua digital platform dan di YouTube juga.